Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Yang Musa, Puan Pengarah Tuan-tuan KPPK, KPP Dan juga warga bilik kesidang Untuk resensi buku pada hari ini Saya ingin mengkongsi satu buku yang berkaitan dengan sejarah Iaitu tajuknya Membongkar Sejarah Kerajaan Melayu Purba Yang Hilang Dalam buku ini ada menunjukkan 15 kerajaan 15 kerajaan tapi saya nak kongsikan pada hari ini satu kerajaan sahaja yang berada di tanah Melayu iaitu kerajaan lama Besut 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 Terengganu Jadi kewujudan kerajaan Besut ni adalah pada sezaman sezaman dengan kerajaan Johor Riau di pada asalnya besut tadi dah ada penduduknya yang terdiri daripada orang asli. Dan yang dicatatkan dalam buku ni besut tadi dibuka oleh sekumpulan pedagang daripada Palembang. Daripada Palembang, Sumatera. Jadi kawasan tersebut adalah muara sungai, sungai besut dan Selepas daripada pembukaan oleh kumpulan pedagang daripada Palembang tadi kawasan ataupun negeri Besut telah dijadikan sebagai kawasan perdagangan di mana banyaklah pedagang-pedagang daripada negeri-negeri ataupun kawasan-kawasan Nusantara tadi berdagang di Besut. Walau bagaimanapun bila ada pedagang yang datang maka Lanun juga tertarik. Eh kepada kawasan tadi dan oleh kerana pembuka ataupun uh, raja yang pertama yang kita namakan sebagai ditulis dalam buku ni nama raja tu adalah Cik Kamat eh pada tahun 1770. Dia tak dapat nak melawan Lanun-Lanun ni. Uh, maka Cik Kamat eh, uh, pergi mendapatkan bantuan daripada Sultan Terengganu. Eh, daripada Sultan Terengganu untuk melawan Sanun-Lanun dan sultan kanu telah menghantar uh, tentera lautnya untuk melawan lanun dan lanun tadi pun kalah dan selepas daripada itu ada konflik eh antara raja besut dengan sultan terengganu sultan terengganu ingat uh, bila dia dah dapat bantu uh, raja besut untuk mengalahkan lanun uh, besut dah jadi kawasan dia eh dan raja besut pula kata uh, ingat uh, tak ada perjanjian untuk menyerahkan besut kepada terengganu jadi di situ ada berlaku konflik eh, uh, di antara uh, Raja Besut dan juga Sultan Terengganu sehingga kan berlakunya Perang Besut. Uh, saya nak kongsikan satu perkara yang agak menarik eh, iaitu berkaitan dengan Laga Ayam. Laga Ayam di mana dua kali berlaku Laga Ayam tadi dan taruhannya adalah Besut tu sendiri. Uh, Uh, jadi uh, macam cerita Tok Kadok tu kan, eh? uh, dia, dia laga ayam, uh, laga, taruhannya adalah kampung dia. Tapi yang ni dia laga ayam, taruhannya adalah uh, negeri besok tersebut. Dia okay, ada berlaku dua kali laga ayam tadi di mana Sultan Terengganu... Uh, ber, su, ayam Sultan Terengganu berlaga dengan ayam Mugis. Uh, jadi kalau kita lihat pada tahun tersebut adalah uh, di mana bermulanya eh, pengaruh Bugis eh, di dalam negeri-negeri tanah Melayu di Johor, eh, di Selangor dan juga masuk juga ke sebelah pantai timur iaitu di Besut ataupun di Terengganu eh, kalau kita eh, lihat balik pada sejarah eh, pembukaan negeri Johor ataupun The Empire Johor-Riau kita boleh tengok ada pengaruh daripada bugis di mana lima bugis bersaudara tu eh. Uh, lima bugis bersaudara eh. kalau tuan-tuan boleh google ada lima ada daing perani, ada daing celak, daing perimbun dan sebagainya tadi. Uh, pengaruh bugis juga telah sampai di Terengganu. Uh, kalau kita lihat eh ada dua kalau dituliskan dalam buku ni eh ada dua kali pertarungan. Yang pertama ayam Sultan Terengganu kalah dan bung, apa tadi besut ter gadai kepada Bugis. Saya ringkaskan saja eh. Dan untuk kali kedua ada balas dendam di sinilah. Ada round kedua Bugis lawan Ayam geng Kelantan dan Terengganu tadi dia bergabung. Dan pada kali ini Bugis pula kalah saya bacakan dalam buku ni dia agak menarik sebab ada ada demo kebal. Saya bacakan sikit lah sini. Long Gafar, ini daripada Kelantan lah. Bergerak bersama dengan 9 orang hulu balangnya beserta 20 kati emas dan bakas racun. Bakas racun ni nama ayam dia telah bertolak ke rumah Tok Mandor Hamid di Padang Garung untuk mendapatkan himat pakar ayam laga dan beberapa orang pembantu. Okay, saya teruskan rombongan Long Gaffar, seramai 13 orang dan lagi dan lagi dan berserta dengan Bugis syarat-syarat ya syarat-syarat eh? untuk pertandingan yang di apa yang dipertaruhkan Bugis telah mempertaruhkan tujuh buah jong atau kapal serta muatannya manakala Bugis mahu pihak Long Gafar mempertaruhkan sebahagian lagi wilayah Terengganu. Tadi dia menang besut, dia minta lagi satu wilayah Okey, kita sambung lagi. Akhirnya pertandingan sabung ayam diadakan di kawasan hadapan istana di Batu Buruk, Kuala Terengganu. Bugis telah membina gelanggang yang diperbuat daripada permata dan perak. Long Gafar telah memerintahkan Long Yunus selaku Tok Jogo untuk melepaskan bakas racun ke dalam gelanggang yang disediakan. Ayam pihak Bugis yang bernama Kuning Bermas turut dilepaskan. Pada awalnya bakas beracun hampir kalah apabila sayapnya terkena taji kuning Bermas. Bila melihat bakas racun hampir kalah, orang-orang Longgafa telah menunjukkan demonstrasi ilmu kebal dengan menikam sama sendiri. Pada hemat mereka, jika bakas racun kalah, mereka akan mengamuk, membunuh semua orang Bugis. Sementara demonstrasi kebal yang ditunjukkan itu telah menyebabkan orang Bugis terkejut. Jadi bila dah terkejut, kesempatan diambil oleh Longgafa untuk membasuh luka bakas racun dan memasukkan lembing sepuh lidah ke taji bakas racun. Lembing sepuh lidah mungkin sejenis logam yang didapati daripada pagar ruyung. Eh. Long Yunus sedar jika Bakas Rajun kalah maka Selang Tengganu akan murka besar kerana akan kehilangan sebuah negeri. Bakas Selatan dimasukkan ke dalam gelanggang dan kemudian dia berakhir menang. Jadi bila Ayam Sultan Terengganu campur dengan Kelantan tadi menang maka Sultan Terengganu Sultan Mansur masa tu eh Sultan Terengganu amat bersukacita anggap amat sukacita dan untuk membalas budi Long Gafar dengan ayamnya tadi maka Long Gafar telah duduk di Terengganu selama enam purnama mereka telah dilayan sebagai tetamu kehormat sultan dan Sultan Mansur telah menyiapkan lima orang 500 orang pengiring untuk mengiringi Long Gafar pulang ke Kelantan Eh jadi kalau kita lihat aa, daripada buku ni ada unsur-unsur eh pertaruhan <laughs> di antara pembesar-pembesar eh, negeri di situ eh dan yang menariknya dalam buku ni ada menceritakan dengan dengan lebih detail rasanya walaupun cerita-cerita ni tidak terdapat dalam buku teks eh, sejarah sekolah kita. jadi eh, itu saja perkongsian saya pada hari ini. Mudah-mudahan boleh mendapat sedikit uh, apa tu per, perkongsian yang santai pada pagi ni. Itu saja. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.